batuk berkahak waktu beraya ni benda paling ibu bapa menyampah. Betul tak? Sama ada anda kena ataupun anak-anak anda yang kena. Bila anak-anak kena lagi dahsyat sebab semua plan beraya kena cancel. Jadi apa kita nak buat? Kita beri diorang ubat-ubat daripada Pusat Rawatan Homimed yang natural, yang selamat, yang diiktiraf di bawah Kementerian Kesihatan Malaysia untuk dapatkan solusi yang sangat cantik dan sangat cepat. Kalau masalah batuk berkahak, kita tengok dalam masa 4 jam pun insya-Allah akan ada perubahan. Tekan link di bawah untuk kami bantu anda dapatkan solusi yang natural, selamat dan berkesan. Anak-anak gembira beraya, mak bapak lagilah happy.